Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Ali Sayyidina Muhammad. Syukur Alhamdulillah hari ini Allah berikan kita rahmat. Allah berikan kita nikmat. Kita dapat duduk bersama dalam hari yang cukup bahagia saya kira. ...dengan penuh ketenangan, mari kita lafazkan... ...kesyukuran kita, Alhamdulillah, MasyaAllah. Semoga Allah balas, lipat kali gandakan segala nikmat yang Allah telah berikan. Sambil-sambil kita bersiaran pagi ini, jom kita juga berselawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Syukur hari ini, kita akan mulakan pagi kita... ...dengan bersangka baik. Semoga Allah berikan kita rezeki yang baik... ...sembuhkan kita daripada penyakit... ...diperbaiki hubungan keluarga kita dan sebagainya. Tetapi... Ha, tetapi kat situ, ada satu kajian mengenai ANT, Automatic Negative Thought. Hmm. Di mana satu kajian daripada universiti-universiti psikologi mengatakan bahawa manusia normalnya akan lebih cenderung memikir akan sangka buruk pada orang lain. Contoh sebagai situasi, tengah-tengah makan, ada orang datang bawa tisu apa fikiran anda. Jadi pagi ini kita bersama dengan Ustaz Muhammad Azli Abdullah merupakan pengasasan pengurusi Musola Ar-Radah Ustaz. Pernah pernah lalui situasi macam tu ke? Dan uh, Aisyah Azman berkata dia Saya rasa situasi tiba-tiba tengah -tiba, makan tiba -tiba, ada orang datang bawa tisu. Hmm. Uh, dia mulalah macam kita ah nak uzbilah misalnya syaitan pun datang eh. Jadi Ustaz, bertangka buruk ni dia menyebabkan pergaduhan sekarang benda tu tak berlaku pun tapi kita sangka masya-Allah mengikut imaginasi kita. Hmm. Bagaimana Ustaz kita tengok sangka buruk ni boleh meretakkan hubungan? Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Haji Lip. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa man wala. Macam mana okay. kalau orang buat tisu? Kita rasa dia macam sesemua so, ke dia? Eh, tidak. Kenapa dia... bawa balik pada rumah tak ada tak ada, tak, ada, barang lain nak bawa ke macam-macam eh? Macam, eh. eh? Aa, ha uh, ah, itu ni. Ha macam-macam. Nah, malas lah ni. Oh yang yang bawa tisu kecil tu. Okey, ingat kau datang makan. Oh. Ha, baik. <laughs> uh, sebenarnya garis panduan agama tu dah dah lengkap lah. Eh. Jelip eh. Garis panduan agama dah lengkap. Dalam surah Al-Hujurat ayat 12 Allah sebut ya ayyuhallazina amanu jitanibu katsiran minadh-dhann. Inna ba'dadh-dhanni ithm. Wahai orang-orang beriman, jauhilah daripada zon, buruk sangka. Sesungguhnya separuh daripada sangkaan itu adalah ism, adalah dosa. Wala tajassasu, jangan kamu jadi jasus. Apa Aa, India apa sebut jasus? Jasus, hey. eh, mata-mata. Oh, mata-mata. Yeah. Jangan kamu jadi jasus duduk mengintip-ngintip. Hmm. Wala yang tebak dukung Jangan kamu duduk apa mengumpat setengah kamu dengan setengah yang lain. Hmm. Adakah kamu nak makan daging saudara kamu yang telah mati? Allah tanya begitu. Dia ada sebab turunnya. Nabi SAW Alaihi Wasallam menjadi kebiasaan bila Nabi bermusafir dengan para sahabat, Nabi akan menghimpunkan para sahabat ni dalam kelompok dua satu, dua satu, dua satu. Maksudnya apa? Dua yang kaya, satu yang berhajat yang miskin. satukan mereka ni supaya apa yang berhajat tu boleh memberi khidmat kepada yang kaya. Ha, macam tu. Maka Salman Al Farisi sahabat Nabi yang sangat hebat di satukan dengan dua orang yang kaya. Sampai satu perjalanan di, di manzil. Manzil ni mana R&R. Maka Salman ni tak sempat buat apa, mata dia mengantuk sangat dia tertidur. Lalu bila tertidur tak sempat dia menyediakan dia tak sempat berkhidmat untuk dua sahabat dia yang, yang lain yang kaya tu. Lalu bila kawan tu dua orang tu tanya mana makanan? Khidmat untuk kami? Tak ada. Dia pun pergi cari. Salman apa cari dia tak ada makanan apa? pergi jumpa Rasulullah Ya Rasulullah ada tak apa pemakanan nak nak sediakan untuk kawan saya dua orang ni? Rasulullah mm -hmm. kata tak ada. Cuba tanya Usamah. Usamah dia jaga makanan. Mm hmm, Hero makanan lah. Ha, dia, ha, dia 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 tok jaga makanan kata mm -hmm. waktu. tu. Pergi jumpa apa nama apa Usama. Usama kata tak ada apa-apa kat aku. Allah. Balik cerita pada dua orang yang kaya tadi, dia orang kata, "Ya ke? Salman tu kerekot, bakhil." Dia kata. Lepas tu dia mengumpat pula. Dia, selepas itu dia suruh cari lagi Pergi cari lagi kat mana-mana ada makanan mm -hmm. Kemudian dia mengumpat Dia kata Si apa namanya Salman, Salman, Salman. Ni sebenarnya, Kalau pergi ke Telaga Samihah Orang nak cerita Telaga Samihah Kalau dia pergi situ Telaga pun kering Mana cerita ni Allah tak ada Tak, tak, ada, tak, ada, tak, ada, tak ada daya lah, lah. Ni, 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 oh, Tak ada sial punya orang Setelah kita lah Astagfirullah Tak ada lak Allah. Maka Nabi nampak mereka berdua ni Nabi kata, aku nampak pada kamu berdua ada bekas daging pada pada bibir mulut Astaga. kamu berdua. Astaga. Maka dua sahabat dia kata, apa? Eh, kami tak makan daging pun, tak makan apa-apa pun lagi. Mm -hmm. Kamu mengumpat si, apa, apa, Salman Syaman. dan kamu mengumpat Usama. Itulah yang turun. Adakah kamu suka untuk makan daging saudara kamu? Tentu kamu mm -hmm. tak suka. Jadi, uh, ayat ini sangat memberi kesan kepada kita. Mm -hmm. Sebab, macam biasa kita buat kan. Mm -hmm. uh, tengok talib jalan keras leher lah pula dia ni buat kerja apa ini mesti ha. dia macam-macam sangkaan yeah. buruk tu keluar yeah. daripada daripada fikiran kita nampak ha, seorang tu buat satu kerja yang mungkin luar daripada kebiasaan dia kita akan kata macam-macam ha, sangkaan kita jadi cuba elakkan sangkaan buruk kerana Sangkaan buruk ni memang kebanyakannya cenderung membawa kepada dosa. Hmm. -mm. Sebagai contoh Imam Kutubi sebut dia kata, kalaulah kamu lihat seorang yang baik. Mm -mm. Saya tengok Talib ni baik. Mm -mm. Tengok Aisyah ni memang baik. Lupa sebut baik. nama Aisyah hari yeah. ini. Ha. Tengok Aisyah dengan Talib, dua-dua saya di, di di apa di apa di oleh dua orang. Uh, apit? Uh, diapit. Di himpit, ha. ah. himpit bahaya kan? Himpit bahaya. Saya diapit oleh dua orang yang <laughs> sangat sangat baik, baik di mata saya. Ya, yeah, insya-Allah. Jadi cukup sekadar kita melihat dia, dia sebagai orang yang baik. Mm. Walaupun kadang-kadang kita nampak dia buat satu perkara yang tak baik mm -hmm. tapi pegang pada prinsip asasnya dia ni memang baik dua orang ni jadi bila kita letak kebaikan tu di mana-mana saya dah pergi dia, dia buat baik kadang-kadang mm -hmm. kita -kadang tersilap kita letak juga itu kebaikan yang dia, yang dia, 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 dia. dia biasa buat baik mm. tapi dia tersilap insyaallah kita akan selamat hidup. InsyaAllah. jadi kita letakkan kebaikan dia di hadapan kita ya yeah, orang buat silap juga ustaz ya yeah. dan kalau cakap tetap buat silap dan sebagainya <coughs> ni ada seorang ni um, biasanya kalau kita kata selebriti tu berseronok saja yeah. kan suka kepada benda-benda yang lara dan sebagainya Aisyah um, menjadi salah seorang dalam dunia selebriti apa pandangan pada masyarakat contoh uh, selebriti tak ada nak buat kebaikan ke oh ha macam macam, macam kan? nakal sangat eh. Ha, ha. ha macam pandangan aa, orang luar tu sangat-sangat lah bila hmm. when it comes itu selebriti ni. Tapi sebenarnya benda ni tak lari pun hmm. kalau kita orang biasa pun Betul? tak pernah lari pun kan ustaz. Ah ha, sebab orang akan sentiasa bersangka buruk. Tapi apa yang kita boleh buat kita always akan aware lah dengan benda hmm. tu. Jaga perbuatan jaga tang, apa tingkah laku. Macam contoh ha, Aisyah eh, sebagai pelakon Aisyah pernah ada pengalaman tau lagi kita single kan hmm. lagi tak pernah lari daripada fitnah lah hmm. maksudnya bila kita digandingkan dengan pelakon-pelakon uh, lelaki hmm. uh, especially bila dah berkahwin hmm. akan ada isu gosip, uh, lah. gosip lah orang uh, nak ganggu rumah tangga ni. orang ah, ah. nak nak ganggu rumah tangga orang sedangkan kita hanya bekerja yeah. jadi kat situ uh, apa cara kita lah. Aa, nak mengatasi fitnah-fitnah mm -mm. itu mm -mm. Aa, untuk kita tunjukkan yang memang kita sekadar bekerja sahaja yeah. dan tak lebih daripada itu. Dan ah uh, Aisyah selebriti uh, pun suka kepada buat kebaikan. Ada kalangan selebriti memang dia memang suka menggalakkan buat kebaikan macam mm. uh, mengaji sama-sama ke, bantu orang mm. susah ke, usrah ke? Okey, kalau kebaikan ni uh, of course kita akan menggunakan platform tu dengan baiklah. Mm. contohnya macam kita ada followers yang banyak. Yeah. Mm -mm. Apa kegunaan yang kita kita boleh apa sebarkan kebaikan Baik. kita macam maiisha Aisha sendiri Aisyah owes akan uh, aware pada semua orang untuk macam selalu pergi usrah hmm. cari ilmu walaupun kita umur dah berapa pun jangan pernah stoplah untuk ya. cari ilmu hmm. dan kat situ pun kita uh, ajak orang Uh, untuk orang buat sekali sama macam apa yang kita buat juga. Hmm. Baik masya-Allah tu pandangan masyarakat dan sebagainya. Dan biasanya kalau uh, ada tak masyarakat yang bersangka baik juga pada Aisyah macam oh Aisyah baik nama pun indah insya-Allah mesti orang yang baik-baik ada tak selalu. Alhamdulillah lah So a uh, apa tu feedback daripada peminat-peminat tu memang sangat baik masya-Allah. Ah uh, orang pun tak adalah bersangka buruk terhadap Aisyah mungkin hmm. sebab Uh, macam Aisyah, keluarga Aisyah sangat-sangat menjaga contoh hmm. macam dari segi posting, apa benda yang Aisyah post, hmm. apa yang Aisyah buat uh, so benda itu juga orang cakap memberi uh, apa guidance yang hmm. yang baiklah untuk Aisyah hmm. Uh. Hmm. dan kalau, kalau kepada peminat kan, ataupun uh, para penonton biasanya kan, apa pesanan Aisyah supaya bersangka baik pada selebriti, sebab dia selalu sinonim pada benda-benda yang macam keserukan keterbukaan sebenarnya realitinya macam mana okey kalau kita nak cerita pasal bersangka baik ni Aisyah terpanggil dengan kisah Maryam tau oh kisah ya kisah Maryam ni apa dia diuji dengan apa melahirkan anak tanpa suami hmm. jadi kat situ kita boleh ambil sebagai itibarlah hmm. maksudnya apa-apa sahaja benda-benda kecil yang kita rasa oh dia ni macam ni ke Dia ni macam ni ke hmm. So sangka-sangkaan buruk tu Kita anggap itu Hanyalah bisikan syaitan yes. Jangan bersangka buruk Dengan uh, Sesama kita uh, Always bersangka baik uh, Dan kalau kita nampak Daripada mata kasar tu Janganlah terus macam Oh buat assumption Apa-apa kan hmm. uh, So uh, Kenal sendiri orang tu Ah, ambil tahu orang tu macam mana contoh macam sekarang banyak kisah-kisah penceraian hmm, ah, right, kita right. tak tahu apa yang berlaku antara mereka yeah. ah, kita tak tahu apa yang berlaku dekat rumah antara hmm. mereka berdua saja yang tahu yeah. yang tahu jadi kita sebagai orang luar hanya mendoakan baik-baiklah janganlah hmm. buat apa orang cakap tuduh yang bukan-bukan ni -bukan, eh, ustaz. Ya, Jangan betul. menambah komen Ha lah. ah, menambah, menambah komen Pengulas ha, pengulas bola sepak air yeah. tu kan. Dan ya betul saya setuju apa yang Aisyah jatikan, apa yang berlaku dalam rumah tangga orang tu kalau terbaca uh, agaklah masuk mata kanan keluar mata kiri. Kan, Aa, ya betul <laughs> Ya boleh bolehlah, ya, boleh, boleh, lah, boleh lah. macam macam gitulah Indonesia. kan. <laughs> kalau terbaca sebab kita baca kat posting kan. Selalu uh. dulu kita dengar. Ini kalau terbaca masuk mata kanan keluarlah di mata kiri. Dan kita akan beriak seketika kembali pasal ini insya-Allah. kita nak belajar bagaimana Nabi sebagai satu contoh yang baik. Hmm. Menjadi contoh tauladan yang sangat baik untuk bersangka baik. Hmm. Bersangka baik ni ke tahap mana? Adakah ada setengah orang memberikan hmm. terma sebagai toxic positivity? Engkau ni bersangka hmm. baik orang dah nak bodoh kau dah tu. Adakah ada hadnya? Ya. Yeah. Beriak seketika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan puan-puan yang saya kasih sekalian, di sinilah nantinya akan terbinanya sebuah makhad yang berasaskan sains, tahfiz dan juga turas di tanah seluas 2 ekar di Beserah, Kuantan. Tanah yang hanya kira-kira 200 meter sahaja daripada Musalla Ar-Raudah. Jom sama-sama kita menyumbang untuk pembinaan Ma'had Ar-Raudah yang mana pelajar seramai 300 orang akan dimuatkan di sini yang mana mereka bukan sekadar mendapat pendidikan akademik melalui pendidikan arus perdana tapi mereka juga akan mendapat pendidikan hafazan Al-Quran dan juga turas di Ma'had Ar-Raudah pelindung perdana. Jom bersama dengan kami. Satu sedekah selangkah ke jannah. Masya Allah, Tabarakallah, Alhamdulillah Tengok tu, uh, kita bersangka baik Pada Allah memberi rezeki, mudah-mudahan lebih ramai lagi Anak-anak Tafiz dapat dilahirkan Daripada uh, apa Tafiz Ar-Raldah Ar Insya Allah, mudah-mudahan Aisyah, ya, uh, okay. kalau bercakap tentang sangka baik Aisyah juga manusia, ada tak Aisyah berada dalam persimpangan dilema Dia ni Macam baik, tapi macam tak berapa baik Macam hmm. tikam belakang Macam mana Aisyah nak menjaga Sangkaan baik pada orang Mungkin tips lah, kita nak hmm. tahu satu lah Aisyah pegang eh, dalam hidup Aisyah Bersangka baik pada orang ni Bila kita bersangka baik Kita kena fikir Apa Allah sangka pada kita Aduh. Uh, maksudnya kalau kita bersangka buruk dekat orang Allah pun akan rasa macam Kenapa dia bersangka buruk dengan orang? Mm hmm. Dan apa pula sangkaan Allah pada kita? Ha. Jadi kita berbalik pada sangkaan tu reflect lah. Maksudnya mm. kalau kita bersangka baik dengan orang, orang of course akan bersangka baik juga dengan kita. Mm hmm. Ha, kalau kita selalu nak fikir negatif je tak habis, kita pun akan jadi stres. Mm hmm. Dia hidup ni pun macam besilah. besi lah. Ha, besi? Saya ingatkan kan roda. Oh besi. macam besi. besi eh. Ha, ha baik, Mari kita dengarkan. Besi, besi ni kalau berkarat dia akan jadi tak kekal lama lah kan. Ha. maksudnya kalau kita bersangka buruk selalu, otak kita pun akan berkarat. Ha. Ha. tak lama so, reput dia. Nanti kita dah tak lama. Ya, eh? betul. -betul. Ha. Ya Baik. jadi jangan sangka buruk. Jangan karatkan fikiran anda. Oh, yes. Bagus. Yes. bagus. Dan sebagainya. bagus tu. Hidup bagaikan sangka baik ni, dia menggalakkan hormon-hormon seperti dopamin, oksitosin oh. serotonin endorfin ni kan ha, dia sangat bagus susah nak sebut tu ah ha, dia ha. sangat bagus sebab bersangka baik ni rupanya Allah suruh kita bersangka baik dia ada kaitan dengan kesihatan tubuh badan kita betul betul sebab tu orang yang sentiasa bersangka baik ni dia dapat kesan yang baik pada tubuh badan Masya yeah. dia masya-Allah ustaz bercakap tentang bersangka baik ya yeah. Kata orang tu memang dah terang-terang buat pasal. Ah ya. Yeah. Ha, saya dah tarik nafas dua kali tu dah situasi nak, situasi nak, nak marah tu. Nak marah dah ni. Set, set, setahap mana kita boleh bersangka baik pada seseorang itu? Baik, letak sangka baik di depan. Hmm. Tetapi bukan bermaksud bila seseorang itu melakukan perbuatan khianat, maksiat, dosa, kita sangka baik juga. Hmm. Depan mata dia mencuri. Hmm tak apa dia bukan mencuri tu dia pilih barang. Kalau tu dapat lagi duit daripada bank dah tak apa dia, dia pinjam je duit. itu melampau. tidaklah masuk begitu. Maknanya letak sangka baik dulu. Tu sangka baik ni kita kena letak pada orang-orang yang soleh leh. Ya. Orang soleh ni maknanya kebiasaan dia buat baik. Tapi tidak bermaksud dia buat baik tu tak ada salah dia buat. Orang soleh mana pun ada kesilapan dia buat. Tetapi bila dia dia melakukan kebaikan tu ketara. Jadi Itulah kelebihan orang yang buat baik ini. Bila kita buat baik, sangka baik itu akan duduk ke depan. Tapi kalau selalu buat jahat, macam mana orang nak letak sangka baik pada kita? Tak? Oh, betul kita masih buat jahat saja. Yeah. Suka fitnah orang dekat Maxos. Mm. Suka, suka mengulas yang bukan-bukan. Mm. Situasi apa pun, dia lah pengulas pertama sekali. Yeah. Jadi menyebabkan orang meletakkan sangka buruk. Kita, kita salahkan sangka buruk pada, pada kita. Padahal kita yang membuka ruang betul. untuk orang bersangka buruk pada kita. Jadi, uh, berusaha sebenarnya... Bersangka baik ni yang Nabi suruh kita bersangka baik ni tujuannya supaya kita baiki diri kita. Hmm. Sentiasa jadi baik kerana dengan kita jadi baik orang bersangka baik pada kita. Dan apa sebenarnya kata Aisyah tadi lah. Hmm. -mm. Kita ni macam besi. Jangan biarkan kita ni berkarat dengan memikir yang kotor-kotor. Hmm. -kotor. -mm. Akhirnya karat itu akan makan diri kita. Baik. Besinya rosak, besinya patah. Pasal welding pula nak welding tak sama dah. Tak sama lah, <laughs> kan? tak dapat Jadi, lah. Banyak <laughs> perkara yang ...merugikan kita dengan sangkaan uh, buruk itu. Baik kita letak sangka baik saja. Mm -mm, nah, baik itu lebih, lebih memudahkan diri kita. Senang. Senang okay. hati kita. Dan uh, kita disyorkan uh, mm. untuk bersangka baik. Uh, dan uh, ada yang bertanya... Yalah, ...kalau kita ditanya tentang Allah dan sebagainya... Mm. Uh, ...beritahu pada, pada hamba ku bahawanya aku dekat. Ah. So, kan, nak bersangka baik pada Allah tangan sendiri. Ah, dalam keadaan kita ni hidup, kita ada takdir kita bang kali dalam perkahwinan, hmm. rumah tangga, contoh dalam jodoh, dalam Betul. harta. Hmm. Kita kadang diuji Ustaz. Macam mana kita tak bersangka baik pada takdir sedangkan kita sedang diuji? Oh, ini istilah hari ini berdamai dengan takdir. Ya, berdamai dengan takdir. takdir, kan? berdamai yeah. dengan takdir. Uh, sebenarnya kita ni saya saya mudahkan tiga rangkap. Ya, yeah, silakan. Kita pengusaha. Kita pengusaha. Allah penentu baik. Kita berdoa, Allah yang mengabulkan. Mm -hmm satu lagi apa? kita ni bertawakal Allah yang memelihara. Tiga prinsip ni kalau kita pegang dalam hidup kita insya-Allah selamat. Apa kita buat buatlah apa saja pun di bawah kawalan Allah. Kita tak boleh melepasi hak sebagai manusia. Jadi buatlah usaha jadi baik, usaha jadi baik. Yang selebihnya serah pada Allah. Apa cuba cubalah buat apa saja dalam kehidupan kita di dunia ini. tapi hak kita kita tahu di mana. Dan Jangan lupa dalam kehidupan kita ni kena banyak berdoa minta pada Allah. Tapi hmm. kena ingat hmm. jangan bukan pasti kita minta kita dapat. Bah Allah yang mengabulkan. Baik. Dan bertawakallah kita pada Allah dengan sebenar-benar tawakal hmm. dengan tidak mengenepikan usaha dan doa tadi. Tetapi kita kena ingat walaupun tawakal macam mana pun bukan kita kawal. Allah yang mengawal kita. Insya-Allah. Jadi kita sangka baik dengan apa saja yang Allah berikan. Yeah. Saya mudah-mudahan Allah akan makbulkan apa saja kita hajati. Ahsyah yeah. bercakap tentang um, Doa sangka baik dan sebagainya. Apa pesanan ringkas lah buat semua yang menonton hari ini tentang sangka baik? Okey, uh, pesanan ringkas daripada Aisyah. Uh, kita sebagai manusia biasa, hmm. uh, selalulah bersangka baik dengan uh, sesama kita manusia. Yeah. Dan juga, of course... Uh, kita dengan Allah pun kena bersangka baik Apa-apa sahaja ujian yang Allah bagi Itu tandanya Allah sayang Ya, betul baik, Masya Allah, syukur Allah Alhamdulillah sayang. Allah sayang pada kita Allah memang sentiasa menyayangi kita hari ini Allah temukan kita dalam satu majlis Di mana Allah nak beritahu uh, Takdirnya hari ini kita nak hmm. ber, ada hajat Kita nak maklumkan betul. sesuatu yang baik akan berlaku Betul Mungkin Ustaz boleh kongsikan apa kabar berita gembiranya oh, Berita gembiranya bagi mereka Peminat-peminat Peminat, bukan peminat saya peminat, peminat Musalah Ar-Rawda Alhamdulillah kita berjaya bina masjid Alhamdulillah, terima kasih Betul, fizikal masjid tak eh? Ya Fizikal masjid kita dah bina Bukan kita bina masjid yang satu lagi tu Ah Itu bahaya itu... Ustazah sedang menuntut Ya Kita gagal Jadi kita dah bina masjid Alhamdulillah selesai Kita nak bina mahat pula Alik Mahat ni costing awalan untuk fasa pertama Lepas siap fasa pertama 5 juta ringgit kita perlukan Kita boleh guna dah bangunan ini Fasa kedua kita sambung pula untuk dewan dan sebagainya Jadi untuk fasa pertama ni tuan-tuan, puan-puan semua Para dermawan yang baik hati Yang didoakan malaikat pada pagi ini Jomlah sama-sama kita letak sebanyak mana yang kita mampu Untuk sama-sama kita membina satu mahat, madrasah Yang berkonsepkan akademik, sains tafiz dan juga turas. Anak-anak belajar sini SPM dia ambil, kemudian dia hafal Quran, dia belajar kitab. Jadi kita nak belajar kita dah tua. Sekolah mana nak terima kita? Jadi kita hantarlah anak-anak dengan cara macam mana? Ustaz kata kita... saya. <laughs> <ke>? <laughs> Sama lah kata diri sendiri ni. Ya, ya, baik. Jadi kita letak duit kita, letak sumbangan pada asas tapak mardah ni nanti mm -hmm. insyaallah anak belajar situ dapat pahala pada kita berpanjangan Kayam. ila yaumil qiyamah sampai hari kiamat. Mm -hmm. Apa lagi yang lebih besar daripada kita meletakkan apa sumbangan kita walaupun sekecil mana walaupun RM10. Mm -hmm. Dan lip eh, kalau ya. contohnya depan TV ni ada 5000 orang menonton. Saya rasa mm. lebih ko TV apa ha? ya TV jangan, ha? jangan jangan 100000 500000. Seorang RM10 dah dapat apa? Subhanallah 5 juta Allah, kan? Juta. Ha. Jadi apa lagi? Tapi biasa tapi kalau boleh Alif. ha. Kalau nak nak letak 10 tu, okey saya setuju satu tu. Ha. Kosong tu kalau boleh tambah. Ah ha, 100 kan dia. Ah ha, ha, 100 orang ke 1000 tambah ekor dia Allah. lebih sikit. InsyaAllah, saya yakin orang yang bersedekah ni dia yakin, dia beriman pada janji Allah, yeah. kan? Dan kita tadi bercakap tentang karat dan sebagainya yeah. sebab uh umat Islam berkaitan dengan doa ni ianya adalah senjata. Senjata di yeah. Ustaz kalau ditumpul tak jadi apa Ustaz. Betul, betul. Uh, kalau berkarat pun tak jadi apa. Betul Jadi batu asahnya adalah taubat dan Insya sedekah insya-Allah. Insya Insya jadi pagi ni jom kita uh, asah doa kita mm. dengan bersedekah yeah. sebab siapa betul tak Ustaz siapa yang bersedekah dia boleh uh, tajamkan doa dia. Ya yeah, betul. Mm -hmm. Betul. Itu salah satu apa apa Tips, uh, tips. Hmm. Uh, supaya kita ni apa antara tanda-tanda doa kita mustajab ialah perbanyakkan sedekah sedekah masya-Allah. Jadi pagi ni kita mulakan hari yang cukup berbahagia cukup indah bersaga baik dengan takdir Allah. Kita perbanyakkan sedekah anda boleh saksikan sini musala orada dah tercipta terbina hasil daripada sumbangan tuan-tuan semua. Atas dulu kalau tuan-tuan datang tengok dia hanyalah kerangka-kerangka besi hari ni. Ini uh -huh. adalah actual photo. Ini yeah. Lah, Ustaz. Actual, eh? actual yeah. photo yeah. gambar sebenarnya dah ada dah cantik dah. Bayangkan lagi setahun dua lagi ya insya-Allah yeah. saya. Insya kita akan bina uh, tafis Mahat Rawdah namanya. Uh, Mahat Rawdah. Mahat Rawdah yang akan bakal menempatkan 300 orang anak-anak yeah. Anak -anak tafiz insyaAllah. Betul. Betul. Dan saya difahamkan Ustaz pun telah membuka ruangan untuk mendaftar. Ya, yeah. hmm. 29 hari bulan ini kita akan adakan interview untuk pilih 30 pelajar Pioneer. Hmm. Tapi akan guna bangunan musallah dulu dan hmm. asrama kita dah sewa rumah hmm. yang berdekatan dengan musallah. Yeah. Ya. Jadi bagi mereka yang nak walk in pun kita alu-alukan datang 29 hari bulan 11 pukul 9 pagi. Jadi datang awal sikitlah pukul 8. Mm -hmm. Di Musola Arabah. Ar Baik, sambil-sambil datang dan sambil bersedekah. Ya. Yeah. Dan insyaAllah Ustaz, terima kasih banyak atas hmm. hari ini. Aisyah, terima kasih banyak atas tips yang diberikan. Dan terima kasih kembali kepada tuan-tuan semua yang bersedekah, yang bermurah hati hari ini. InsyaAllah setiap RM1, RM2, RM100 yang tuan-tuan sedekahkan ini semua akan diberikan ganjaran kebaikan daripada Allah SWT. Dan insyaAllah kita akan beriak seketika. Kita akan kembali sepas ini bersama dengan Ustazah Muzayana insyaAllah. Ayah, ingat tak dulu kita pernah datang sini? Hmm, mestilah ingat, Oma. Tapi kenapa? Kalau macam tu, jomlah kita pergi musalah Ar-Rodah. Boleh kita solat zuhur kat sana? Ayah, Tato Ayah, musalah ar dah siap. Cantiknya, Oma. Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Apa khabar? Apa khabar? Alhamdulillah <laughs> sihat-sihat Ustaz Alhamdulillah Ustaz Cantik sungguh masjid ni Dah terbina ya Alhamdulillah semua semangat orang ramai Kalau dikira-kira kan nampak macam siap Tapi sebenarnya masih perlu lebih kurang 200 ribu lagi Berbaki mana yang ada ni Kita ada kuliah duha setiap Sabtu, kita ada kuliah maghrib setiap malam. Satu yang menarik, kita ada bilik musafir. Rumah hmm. dengan ayah musafir kan? Bolehlah kita cuba bilik ini di atas ni. Oh. Kebetulan sekarang ni Zohor pun dah masuk. Mari kita solat dalam, kita tengok apa yang ada di dalam. Ah, baik, baik, baik. Okey. Okay. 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 Sila, sila. Allahu Siapa memimpin? kerana Allah akan sebuah masjid. Mana lillahi ada di masjid. Walaupun kecil itu sebesar ke, sekecil sarang Allah dah untuk di dalam syurga. Ha, ayah. Hmm. Boleh tak man, nak pergi kelas ngaji kat sini? Eh, mestilah boleh, Ma. Ini kamu salah rauda. Ah ha, kalau macam itu, pergi dulu, ya? Kalau kita tidak menjadikan tajwid itu sebagai sempurna, maka kemungkinan besar solat kita tidak akan sah. Alhamdulillahirobbilalamin.